Okay. So, korang dah ready ke? Dah. Okay. Alright, so let's start our class. Okay, so hari Jumaat yang minggu lepas-lepas tu, saya bagi awak learning package untuk tengok video YouTube on chapter 7.1 kan? Okay, so 7.1 dia adalah basic trigonometry sahaja. Okay, so awak diperkenalkan dengan basic angle, dengan positive and negative angle, dengan dia punya sign whatsoever. Okay, so based on the video that you have watched and daripada tutorial soalan yang awak dah jawab, apa yang awak dah belajar? Apa yang awak faham? Cuba je bagi tahu kat sini. Belajar pasal equation Equation apa tu? yang 12 tu. Yang 12. Kalau saya hafal 12 lah. Yang cosec, sec, cos. Oh, okay. So kita belajar pasal cos, lepas tu ada sin, tangent, ada cosecant kan? Ya. Secant dengan cotangent. Okay, so ini 6 ni kiranya adalah basic trigonometry ratio kita. Okay, so dia sebenarnya adalah 3 ni sahaja, atas ni je. So kita ada cos, sin dan juga tan. Cosecant, secant dengan cotangent ni adalah datangnya daripada basic trigonometric ratio yang dekat atas tadi tu. Okay, so these three are coming from this one. Okay, so kalau dulu masa sekolah rendah pula, sekolah menengah kita ada belajar juga. So kalau nak senang, kita nak hafal macam mana kita nak cari ratio untuk kita punya trigo tu adalah kita guna soh kah tawa kan. Okay, so contohlah awak ada satu triangle. So I'm just going to recap this one a little bit before kita masuk soalan tutorial. Okay, contohlah this one. Kat bawah ni adalah theta. Okay, so dia mesti right angle triangle. Okay, so trigonometry ni dia actually adalah satu chapter yang membincangkan tentang right angle triangle. Okay, so nama dia trigo kan. So tri tu adalah 3, maksudnya 3. So gono adalah sisi. So 3 sisi metri. Okay, so kita mengkaji sifat-sifat bentuk yang ada 3 sisi ni lah. Contohlah, tapi dia fokus kepada right angle triangle yang 90 degree sahaja. Okay, so bila awak tengok dekat sini theta, okay, so saya labelkan dekat tepi ini adalah sebagai adjacent. This is the adjacent. Okay, and then dekat opposite, kita panggil sebagai opposite. Ataupun kita tulis sebagai O. Adjacent sebagai A. Okay, and then lagi satu yang paling panjang is the hypotenuse. HYP kita tulis sebagai H. Okay, so untuk cos, sin dan juga tangent, cara mudah dia adalah soh kah tawa. Okay, so start dengan sin, so dia adalah soh. So saya padam yang ni dulu. Okay, so start dengan sin, dia adalah soh, maksudnya sin, nak dapatkan sin, dia adalah opposite over hypotenuse. So opposite of this theta over here is this one. Okay, and then hypotenuse is this one. Okay, so maksudnya dia nak awak tulis panjang benda ni. Okay, so panjang dia berapa and over panjang yang ni berapa. Okay, so just write sin is equal to opposite over hypotenuse. Macam tu. Okay, so contohlah kita gantikan dia dengan nombor kan. Nak lagi senang nampak. Let's gantikan dengan nombor. Saya ingat sikit tapi okay check. So this is right angle, this is the theta. Okay, so contohnya kita ada 3, 4, 5 over here. Okay, so bila dia nak sin, sin is opposite over hypotenuse. So opposite is the 4, opposite is 4 and then hypotenuse is 5. Okay, so itu adalah sin. Okay, so kalau cos pula dia adalah kah. So kalau kah maksudnya adjacent over hypotenuse. So adjacent is 3, hypotenuse is 5. So you have 3 over 5 dekat situ. Okay, so kalau tangent dia ada dua cara. Sama ada awak nak terus ambil daripada graf, daripada yang triangle yang saya lukis ni. So kalau tangent kita tahu dia adalah toa, maksudnya dia adalah opposite over adjacent. Okay, ataupun lagi satu kita tahu tangent is equal to sin over with cos. So awak boleh buat 4 over 5 over with 3 over 5. So you will get
4/3. Okay, so tangent awak adalah opposite over adjacent macam tu. Okay, so senang je. Alright, so untuk cosecant pula, dia adalah cosecant, secant dengan juga cotangent ni, dia adalah reciprocal untuk basic trigo yang atas tadi. Okay, so kalau cosecant dia actually adalah 1/sin. So awak ikut yang kat tengah ni. It is 1/sin theta. Okay, so kalau cos, awak ambil yang kat sini, secant adalah 1/cos. Okay, and then kalau cotangent, ambil dekat sini, dia adalah 1/tangent. Okay, so ini adalah basic trigonometric ratio. Okay, so this one is simple je. Okay, so ada tak lagi benda lain apa lagi awak belajar? Apart from this one, proving is depression. Astaga. So ada orang komen dekat message, dia cakap special angle. So AD cakap special angle. Alright, so special angle So special angle dia actually ada 30, 60, 45 degree, 90 degree and 0 pun termasuk dalam special angle juga actually. Okay, so let's pergi dekat special angle. Dan saya boleh masuk kat bawah ni sebenarnya. This one. Okay, so special angle So kita pergi kat special angle. So saya akan lukis dulu dia punya triangle. So dia ada 2 triangle. So the first dua triangle. Okay, so satu triangle dia datangnya daripada sini. Okay, so panjang setiap sisi triangle ni berapa? Saya lupa. Is it 2 or 1? I think it's 2. 2, Miss. 2 kan? Okay. So 2. Okay, so daripada triangle yang satu ni, kita akan pecahkan dia. Kita akan kerat dia 2 bahagian. So saya potong dekat tengah ni. Okay, so saya buang bahagian yang. So I discard this part. Okay, so saya potong dia betul-betul dekat tengah. So maksudnya sekarang panjang daripada sini sampai sini adalah 1. Okay, so kita dah tahu kita punya adjacent. So andaikanlah dekat sini kita punya theta. Okay, so we know that adjacent is 1. Kita punya hypotenuse is 2. So nak cari kita punya opposite is, awak kena guna formula distance. Distance, bukan? Pythagoras theorem. Okay, so Pythagoras theorem, so kita ada hypotenuse square. So we have 2 square is equal to adjacent 1 square plus opposite square. So opposite ni kita tak tahu, so buat je sebagai x square. Okay, so nak cari x tu adalah 2 square 4. And then this one is 1 plus x square. So x square 8 is equal to 4 minus 1 is 3. Okay, so kita nak x. Tak dapat detect kat dia. So x is equal to 3. Okay, so saya kena buang yang ni dulu. Sekejap So padam this one. Okay, so panjang dia, tinggi dia adalah 3. This one is 3. Okay, saya kat sini. This is one triangle. Okay, so kita tengok kepada dia punya angle pula. Okay, so angle dekat sini. Okay, tadi dia punya angle adalah kesemuanya 60. Okay, maksudnya semua bucu tu dia adalah 60 degree. So bila awak dah bahagi 2 dekat sini tadi, sini bahagi 2 kan. So dekat sini jadi 30. Atas jadi 30, bawah tetap jadi 60. So this one is 30 degree. Okay, lebih kurang lah. So this one adalah 60 degree. This is 90 degree. Okay, so this is one triangle yang awak boleh guna untuk ingat special angle awak. Okay, so lagi satu. Kita ada satu bentuk square. So you have a square. Square macam ni. Okay, so panjang setiap square ni, sisi dia adalah 1, 1, 1, 1. Okay, so saya potong square ni kepada 2 bahagian. Saya potong dekat sini. Okay, so bila saya potong dekat sini, tadi dia punya angle dekat setiap bucu tu adalah 90.
So bila kita belah 2, dia akan jadi 45. Okay, so meaning that here is 45. This one over here is 45 as well. Ini adalah 90 degree. Okay, so saya buang mana yang tidak berkenaan. This one saya buang. Okay, so kita nak cari panjang hipotenus kita. Okay, so cara nak cari dia sama juga guna Pythagoras theorem. So awak akan dapat dia punya hypotenuse is sed 2. Okay, so settle dekat sini. Special angle kita ada 3, which is 60, 30 and also 45. Okay, so selain daripada special angle ni, awak kena tahu juga 3 graph basic, sin, cos and juga tangent kita. So graph ni dia akan membantu awak untuk terus cari nilai kalaulah soalan tu dia ada theta equal to 0, 90, 180 or 270 ataupun 360. Okay, so cara nak lukis dia senang je. Okay, so contohlah awak ada cos, kita buat dulu Cartesian plane. Kalau tak faham tanya tau, kadang saya cakap laju. Okay, Miss. Muraki ke? Okay, this sounds like it. Okay. Okay, so graf yang pertama adalah graf cos. So kalau graf cos bentuk dia macam ini. Yang tu buruk banget. Ni lebih kurang naik ke atas. Macam tu. Boleh lah. Lebih kurang. Tak nak buruk. Okay, macam tu. Okay, so kalau tengok graf ni, dia punya range adalah from 0 to 360 degree. So dekat hujung sekali, dia adalah 360. Okay, and the middle over here, it is 180. Okay, so this one over here is 90 degree. This one over here is 270 degree. Okay, so nilai yang dekat atas ni yang paling tinggi untuk graph cos is 1 and nilai yang paling rendah untuk graph cos is negative 1. Okay, macam tu je. Contohlah kalau soalan minta awak cari find the value of cos 180. What will be your answer? Apa jawab awak? Anyone? -1. Yes, betul, negative 1. Okay, so sebabnya sekarang kita kat sini graf kita adalah cos theta. Okay, so soalan minta kita cari cos of 180. So 180 ni dia adalah nilai theta. So awak tengok dekat mana 180 tu berada, kat sini. So awak bawa dia pergi sini and cari nilai y dia, which is negative 1. Okay, so itu adalah cos of 180. Okay, so contohlah kalau soalan itu minta awak cari cos of 270 degree. So jawapan kita adalah this one lah, kosong. Okay, sebab 270 degree dekat sini. Y dia adalah kosong. Theta dia adalah 270. Okay, so itu adalah cos. Alright, so let's take a look at sin pula. So kalau graph sin, kita buat dulu Cartesian plane. This is theta, this is sin theta. Okay, so graph dia akan jadi macam bentuk S. Nama pun sin kan, so dia jadi bentuk S. So dia akan start dekat 0,0, naik ke atas, turun ke bawah, naik ke atas balik, berhenti kat situ. Okay, ini adalah graph sin. Okay, so dia akan start daripada 0 sampai 360 degree juga. So 360 will be over here. Okay, so crack dua graph awak dekat sini, dia adalah 180. Okay, and then 180 bahagi 2, this one is 90 degree. And then antara 180 to 360, this one is actually 270 degree. Okay, so sama juga macam graph cos. Dia punya highest value up here is 1, the lowest value over here is negative 1. Okay, so ini adalah graph sin. Okay, so yang terakhir sekali adalah graph tangent. So kalau graph tangent, dia lain sikit sebab dia ada asymptote. Ke sana. Tangent. Theta. Okay, so graf dia akan ada dua asymptote. So saya buat satu garisan kat sini dengan satu garisan kat sini. Dia sepatutnya dotted. Nanti awak putus-putuskan line ni. Okay, saya sikit. Okay, so graf dia bentuk dia macam ni. Dia akan start daripada sini ke bawah. Atas dulu.
sini, lepas tu ke sini, and akhir sekali ke sini. Okay, so ini adalah graf tangent. Ni adalah graf yang paling lain daripada yang lain lah antara cos, sin dengan tangent ni. Okay, so dia punya range is from 0 to 360 juga, sama je. Okay, cuma beza dia. So this one over here is 360 degree. Okay, so kalau awak bahagi dua graf awak, dia actually dekat sini. So this one over here is 180 degree. Okay, and then asymptote dekat sini, yang first one is actually theta equal to 90. Okay, the graph will never touch theta equal to 90 degree. And then dekat yang lagi satu ni adalah theta equal to 270 degree. Ni pun sama juga. It will never touch this value. Okay, so ini sahaja untuk graph tangent, cos dan juga sin. Ada soalan tak for this one? Tiada. Tak ada. Okay, clear eh? Clear. Okay, good. So ni baru basic sahaja. Okay, so apa lagi yang awak dah belajar? So saya dah tulis dah dekat sini, positive angle, negative angle, type of angle. Rasanya tak di-mention. Okay, so awak dah belajar juga signs of trigonometric ratios, trigonometric identities and also basic angle. Okay, so saya pergi dekat mana signs of type of angle lah kot. So type of angle, kalau tak silap saya, dia tak ada mention dalam video. Okay, so apa jenis angle yang awak tahu? Ada tak apa-apa angle yang awak tahu? Type of angle. This one over here. Acute, obtuse, reflex. Exactly. Betul? Okay, so dia ada 3 angle. Okay, so actually dia ada banyak tapi kita fokus dekat 3 ni je sebab dia macam lain sikit. Okay, so awak belajar juga pasal right angle. So right angle is 90 degree. Okay, and then kita ada juga straight angle. I think straight angle is 180 degree. So dia adalah satu garis yang lurus je. Okay, selain daripada itu dia adalah 3 angle yang siapa AD yang mention tadi. Okay, so yang pertama dia adalah acute angle. So acute angle ni kita akan guna in most of our questions dalam part solving. Nanti awak akan guna this one. Okay, sebab apa-apa pun kita memang akan balik kepada acute angle. Okay, so acute angle ni sebenarnya apa? So acute angle dia adalah angle between 0 degree until 90 degree. Okay, so dia mestilah in between this degree sahaja. So dia tak boleh lebih daripada itu. Dia tak boleh 90, dia tak boleh kosong. Okay, so contohnya kalau 70, 70 dengan 70 sama. Kalau 61, 45, itu adalah kita panggil sebagai acute angle. Okay, so secondly we have obtuse angle. So obtuse angle dia adalah from 90 degree up until 180 degree. Okay, dia memang tak akan include. So dia adalah less than dengan greater than saja. Okay, dia tak equal. Alright, so itu adalah obtuse angle. And then lastly kita ada reflex angle. So reflex angle adalah angle yang paling besar. Okay, so dia adalah from 180 degree up until 360 degree. Okay, so itu adalah type of angle. Settle kat situ. Okay, so jap. Signs of trigonometric ratios yang basic tu je. Saya sebut je kat sini. Okay, so you have a Cartesian plane over here. Okay, so dia ada 4 kuadran. Kita bahagikan dia kepada 4 kuadran. So kuadran pertama, kuadran kedua, kuadran ketiga, kuadran keempat. Okay, so dekat kuadran yang pertama, dia everything will be positive. Okay, so cara nak hafal dia awak boleh guna all science teacher are cute, ataupun awak boleh guna add sugar to coffee, ataupun kalau saya memang hafal ASTC je. So it's literally A, S, T and C. Settle. Okay, so maksudnya dekat sini dia nak cakap dekat kuadran pertama everything will be positive, all positive. Okay, sin, cos, tangent semua positif. Okay, kalau dekat kuadran kedua, sin sahaja yang positif. Okay, and then kat kuadran ketiga, tangent sahaja yang positif. Kuadran keempat, cos sahaja yang positif. Okay, so contoh awak ada tangent, tangent theta awak, dia sama dengan negative 5/4.
So which quadrant kita punya theta ni possible? 1, 2, 3 ke 4? So nak try. Dua. 2 lagi? Betul. Okay. So sebabkan dekat situ tangent kita adalah negatif. So kawasan yang tangent negatif hanyalah dekat kuadran yang kedua atau kuadran keempat sahaja. Okay. Sebab dekat kuadran pertama tangent positif, kuadran ketiga tangent positif. So dia tak possible lah dekat situ. So ini bukan. Okay. So yang ini betul, this one pun betul. Okay. So itu adalah contoh dia yang awak boleh guna. Okay, so itu adalah signs of trigonometric ratios. Positive angle, negative angle cumalah cara awak baca dia. Okay, so let's say you have this one. Oopsie, urut. Okay, so kalau awak punya angle tu dia start from x-axis. So x-axis is the one yang mendata. Okay, so dia start from x-axis going to anti-clockwise ke sana. Contohnya this one. Okay, ini kita panggil dia sebagai positive angle. Okay, sebab dia going anti-clockwise. Kalau lah awak punya angle tu dia terbalik. Okay, so maksudnya dia start from x-axis and then going to clockwise. Yang ini kita panggil sebagai negative angle. Okay, so satu pusingan lengkap adalah 360. Okay, so contohlah kalau awak ada, sekejap, yang tu part lain. Tak nak masuk lagi. Okay, okay, so this one, basic angle. Okay, so contoh awak ada this one. Buat besar sikit yang ni. Kalau tak silap saya, awak dah jumpa dah hari tu. Dekat chapter berapa tak? Tak ingat. Okay, so dekat setiap kuadran ni, dia ada cara dia sendiri untuk kita cari basic angle. So actually, basic angle dia adalah acute angle. Okay, so acute angle maksudnya dia mesti less than 90 degree. Okay, so dia tak boleh greater than. Kalau lah contohnya awak ada cos 95, contoh. So let's say you have cos 95 degree. Okay, so ini dia adalah greater than, it already is greater than 90. So maksudnya dia bukan acute angle. So kita kena tukarkan dia menjadi acute angle. So itu adalah basic angle. Okay, so nak cari dia, senang je. So first awak kena tahu dulu kat mana kuadran dia berada. Okay, so kita tengok kepada kita punya Cartesian plane ni sekarang. Okay, so saya bagi contoh. Untuk yang first kali, this one. So ni second. This one third. Buat kat sini. Saya ingat saya punya ni. Sama sikit. Lebih kurang. Okay, so basic angle kita dekat kuadran yang pertama, dia akan berada dekat sini. This one over here is our basic angle. Okay, so basic angle kita boleh denote dia sebagai alpha. Alpha. Okay, so dekat kuadran yang pertama, cara nak cari kita punya alpha, it will be just equal to theta. So alpha kita adalah sama dengan theta. Okay, sekejap saya terlupa something. So this one is 0, 360 degree. Okay, atas ni dia adalah 90 degree. Okay, and then we have 180. And then we have 270 degree. Okay, so the next quadrant, second quadrant, kita punya basic angle dia akan berada dekat sini. Okay, so cara nak cari dia adalah alpha will be equal to 180 minus theta. Okay, so contohlah macam dekat sini, dalam this case, so awak ada cos 95. So cos 95 dia actually dah melebihi kuadran yang pertama. Okay, so bila awak lukis, dia akan daripada sini sampai sini contohnya. Okay, so this one adalah 95 degree. Okay, so cara nak cari dia punya alpha adalah awak buat 180 minus 95. So awak akan dapat dia punya basic angle dekat kuadran itu. Okay, macam tu je. Okay, itu adalah contoh yang pertama.
Okay, so untuk kuadran yang ketiga, kita punya basic angle dia akan berada dekat sini. Oops, sorry terpadam. It will be over here. Okay, so cara nak cari dia adalah alpha is equal to theta minus 180 degree. Satu. Okay, so yang last kali, the last quadrant, basic angle dekat sini. So alpha will be equal to 360 minus theta. Betul ke? Betul ke? Yes, betul. Okay, so macam ni. Alright, so itu adalah basic angle kita. Cara nak cari basic angle kita dekat setiap quadrant. Okay, so last sekali. Trigonometric identities. Okay, so ini last kita recap before kita masuk soalan tutorial. Okay, so trigonometric identities, kalau saya cuma hafal satu formula je. Okay, so the first formula yang paling senang, dia adalah sin square x plus cos square x is equal to 1. Okay, so awak boleh derive yang lagi dua formula tu berdasarkan this one single equation. Okay, so cara dia maksudnya, so awak bahagikan kita punya equation sekarang ni, you divide everything with sin square. Okay, so bila divide everything with sin square, yang first kali depan ni dia akan jadi 1. Okay, it will become 1. Okay, and then plus, okay, so secondly kita akan ada cos square divided by sin square. Okay, so kita ada cos square x divided by sin square x. Okay, and then lastly kita ada 1 over sin square x. 1 over x. Sin square x. Okay, so actually cos over sin dia adalah 1 over tangent. So 1 over tangent is equal to cotangent. Okay, so awak akan dapat dekat situ cot square x is equal to, so 1 over sin adalah cosecant. So kat situ awak dapat cosecant square x. Macam tu. Okay, settle. Okay, and then lagi satu, nak dapatkan lagi satu equation, kita bahagikan pula everything dengan cos. Okay, so you divide everything with cos square x. So awak akan dapat sin divided by cos divide by cos square x, and then plus, so cos divided by cos is 1. Okay, and then you have 1 over cos square x. Okay, so dia akan jadi sin over cos is tangent. So tangent square x plus 1, and then 1 over cos is 1 over secant. 1 over cos is secant. Secant square x. Settle. So dapatlah ketiga-tiga formula. This is 1. This is number 2. This is formula number 3. Okay, that's all. Ada soalan tak untuk recapping session kita yang panjang ni? Ya dah. Tak ada. Okay, so saya baca chat dekat dalam message ni. So Izzul cakap proving is depression. Yes, betul. Proving tu dia memang menyusahkan hidup pelajar. Itulah tujuan dia. Okay, tapi sebenarnya dia nak bagi awak applykan whatever that you have learned. Daripada equation, daripada formula-formula double angle nanti yang awak akan belajar tu. Okay, so everything tu dia akan uji dekat proving. So proving ni cara dia senang, satu je teknik dia. Awak kena cuba dan cuba lagi. Saya tak ada cara lain. Sebab setiap soalan tu dia adalah soalan yang berbeza. So memang kita tak ada teknik yang sama untuk setiap soalan tu. Okay, so apa yang awak boleh buat is cuba je lah. Okay, cuba jaya gitu. Sampai dapat. Miss, Yeah. chapter ni group assignment kan? Betul. Tak masuk final. Okay. Okay. So lega sikit kat situ kan Miss. sebab tak masuk final. Ya saya. How about the formula list for the final exam? Because I didn't find anything from the internet. I think all the formula will be given sebab saya honestly pun tak hafal all the formula. And I rely on the equation that I have on my notes. So sepatutnya dia akan bagi. Oh, okay. Okay, so jangan risau. Okay, so jom kita tengok soalan nombor 1. Okay, so soalan nombor 1 ni mana-mana part yang awak tak boleh buat? Is there any part that you want me to discuss?
Ke semua okey je? Sekejap eh. Okey. Okey je? Oh. Ya, okey je. Oh, semua okey, tak ada masalah kan? Okey, bagus-bagus. Sekejap, Tapi saya si Eddie cakap not so okay. but not so okay. Kinda okay but not so okay. Why is it not so okay? Saya nak dia okay yang solid. Okay, jom kita try tengok beberapa soalan. Sekejap so saya pilih soalan. Oh, saya lupa nak cakap pasal negative angle tadi. Okay. Kincana. Okay, kejap So let's do this question yang ada negatif ni. So, okay, lagi satu. Soalan yang ada pi lah kot. Kita try je. Lagi satu yang ada reciprocal. Okay, so C, E, G. Okay, let's take a look. So, satu C. Okay, so untuk satu C. Okay, so first thing first. Untuk memudahkan kita akan lukis kita punya Cartesian plane. Okay, so number 1 C. We will draw our Cartesian plane. Sin pi over 6. Okay, so awak tahu tak nilai pi berapa? Kalau dalam degree. 180. Yes, exactly. So, kalau dikata kat situ pi over 6, maksudnya dia adalah 180 divided by 6 which is equal to 30 degree. Okay, so tapi soalan ni dia dalam pi. So, awak kekalkan je dia di dalam pi. Okay, so kita tengok dekat kita punya kita lukis kita punya Cartesian plane dulu. Sini. Okay, so dia pi kan, so saya start dengan pi. So, it's 0 degree. Okay, and then kita ada 2 pi. Okay, so this one is pi. This one over here is pi over 2. This one will be pi over 4. No, it's 3 pi over 2. Over 2. Okay, macam tu. Okay, so kalau pi over 6, nilai dia adalah 180 divide by 6 kan. So, dia sebenarnya adalah 30. Okay, so graf awak, dia actually, bukan graf awak, sorry. Awak punya angle, so dia actually berada dekat kuadran yang pertama sahaja. This one. Okay, sebab pi over 6 is less than pi over 2. So, dia kecil lagi. So, maksudnya dekat sini je. Over here. Okay, so theta awak, dia sama dengan pi over 6. Which is equal to your alpha. Alpha yang awak nak cari. Okay, so awak balik kepada awak punya basic angle, bukan basic angle, sorry, special angle ni, dia dekat sini. So we copy this one. Sekejap. Salah terajak. Yang ni. Okay, so saya paste kat sini. Okay, so awak tengok dekat sini. Okay, so actually, awak boleh tukar juga awak punya angle dekat sini. So 30 degree is actually pi over 6. Okay, and then 60 is, I think it's pi over 3. Pi over 3. Okay, so this one over here is pi over 2. Okay, so soalan minta kita cari sine of pi over 6. Okay, so fokus dekat sini. Pi over 6 dekat sini. Okay, so sine is opposite over hypotenuse. So opposite is 1, hypotenuse is 2. So your answer is 1 over 2. 1 over 2. Okay, is this clear? Boleh ke semua orang? Boleh. Boleh. Okay, so ini adalah basic kiranya sebab dia memang straight away adalah reference angle. Dia adalah less than 90 degree, so dia tak ada masalah. Okay, so kita problem dia adalah bila kita punya angle tu dia adalah greater than 90 degree. So yang itu baru kita akan terpaksa menggunakan kuadran-kuadran yang lain tu and tolak-tolakkan sikit. Okay, so jom kita sambung lagi. So untuk E, okay, so special angle saya tak pernah hafal tau. Saya cuma hafal dia punya bentuk triangle saja. Okay, so this triangle
dia membantu saya sebab saya tak pernah pun hafal table yang ada ditunjukkan dekat dalam video tu. So I only remember this two triangle that we have untuk special angle. Itu saja. Memang itu pun dah cukup membantu saya. Okay, so jom kita sambung. Sekarang ni maybe awak baru je lagi tengok trigo ni. Okay, so cara untuk awak biasakan dia is masa awak buat soalan tu, awak letak triangle tu dekat tepi awak. So kiranya nota dekat belah kiri, kalau awak menulis belah kanan lah. So nota belah kiri and then awak punya latihan tu kat sebelah kanan. So senang awak nak refer. Okay, so every time awak buat latihan awak refer. So nanti lama-lama awak boleh ingat. Okay, so practice makes perfect kan. Macam ni, so copy this one pula. Copy. Paste. Okay, sabar. Okay, so soalan kita nak apa sebenarnya? Cos negative 42. Negative 420. Okay, so tadi saya terlupa nak terangkan dekat awak pasal kalaulah awak ada negative angle. Okay, so if let's say you have sin negative theta, so dia akan jadi negative sin theta. Okay, so let's say you have cos negative theta, it will become cos theta. So negative tu akan hilang. Okay, and then kalau awak ada tangent negative theta, it will become negative tangent theta. Okay, so nak ingat senang je, awak ingat cos sahaja. So untuk cos, bila dia ada negatif, dia je yang hilang negatif tu. Yang lain semua akan ikut negatif tu bawa keluar. Okay, so sekarang soalan kita adalah cos. So bila cos, dia akan hilang negatif dia. So you will have cos 420 degree. Okay, so 420 degree, dia adalah melebihi 360. Okay, so maksudnya dia dah pusing satu kali penuh, lepas tu dia sambung lagi sikit. Okay, so kita buat dulu Cartesian plane kita yang pertama. Okay, so this one is 0, 360 degree. This one is 90 degree. Right. 90 degree. This one is 180 degree. 270 degree. Okay, so awak punya angle ni sekarang, dia lalu daripada x-axis anti-clockwise sampai jumpa balik. So kat situ dia adalah lengkap satu kali pusingan. So dia adalah 360 degree. Okay, so awak lukis lagi satu. Okay, so this one is 360 darab 2, 720. Okay, so atas ni adalah 450. And then you have 540. And then you have 630. Situ. Okay, so awak punya angle dia adalah 420. So 420 dia stop dekat sini, kuadran yang pertama. Okay, so dia dekat sini. 420. Okay, so macam mana kita nak cari kita punya basic angle? So basic angle dekat situ nak cari dia adalah awak satu pusingan penuh dari tu. So 420. 420 tolakkan dengan 360. Okay, so awak akan dapat kat situ 60 degree. Okay, so actually this one over here is just 60 degree je. Okay, so it will become cos 60 degree. So 60 degree dia menggunakan triangle yang sama. Sorry, saya padam balik. Okay, so 60 kita fokus dekat sini. Okay, so kah is adjacent over hypotenuse. So adjacent will be 1, hypotenuse will be 2. Dapat 1/2. Settle. Okay, ada soalan tak? Takat ni tiada. Okay, ada. Okay, good. So everyone clear? Sorry, size. Yeah. Okay, good. Okay, so ini adalah basic tau. Ini adalah yang paling penting untuk awak faham before awak boleh move on to the next subtopic. Okay, before awak boleh solvekan any equation yang melibatkan trigo. Okay, so ini paling basic, awak memang kena fahamkan dia betul-betul. Okay, so untuk yang terakhir sekali, for G. Sekejap, besarkan sikit.
So you have cosecant 330 degree. Miss, Ya saya. ada orang tanya di chat. Miss, kenapa cos sejar jadi positif? Kenapa Menarik soalan tu Divya. Hari tu saya ingat, tu saya dah lupa. Sekejap saya fikir. Kenapa cos je jadi positif? Ada sesiapa ada jawapan tak kepada soalan Divya? Bukan dia derive. Bukan. Derive Cos negatif, cos. ESTC. Kenapa Tahu Miss. Okay, tak apa. Kita Google nanti, sama-sama balik nanti. So, itu adalah homework untuk everyone. Nanti next class hari Jumaat, kita tengok balik kenapa. Okay? Maybe it's because when you turn review positive, maybe positive cos 30 lah, for example. Okay. And you put, well, it will go up, right? And it will, Okay, go Eddie. Terangkan sampai habis. and it is at the A quadrant 1. Contohlah cos 30 kan? Yeah, Okay, it is at quadrant 1, right? betul? And when you use negative 30, it will go down. It is quadrant 4, and it is the C quadrant, which is, yeah. Yes, betul? Okay, betul. Good job. Alright. So, betul apa yang Andy cakap tu, kiranya kalau contohlah dia sekarang ni, theta ni kita anggap dia sebagai basic angle. So, basic angle maksudnya dia adalah from 0 to 90 degree sahaja. Okay. So, contohlah kat sini Andy bagi cos 30 degree. Okay, so kalau cos 30 degree dia adalah positif kan? So, kalau positif maksudnya dia akan go anti-clockwise. So, anti-clockwise dia ke sana. Okay, so dekat kuadran yang pertama, cos is positive. So that's why dia positif. Okay, kalau lah contohnya dia adalah cos negative 30. Let's say we have cos negative 30 degree. Macam tu. Okay, so kalau dia punya angle tu negatif, kita akan baca dia terbalik. Maksudnya from x-axis, we go downward clockwise. Okay, so daripada x-axis dia pergi ke bawah, ke sini, dia adalah kuadran yang keempat. So dekat kuadran yang keempat, cos akan still positif. Ya, betul? So that's why dia akan jadi positif juga dekat mana-mana. Yes. Good job, Eddie. Okay, Divya, clear tak? Okay, no problem. Thank you, Eddie. Okay, so itu adalah negative angle. Okay, so untuk yang terakhir ni, saya cakap sikit je. Okay, yang tu saya rasa awak boleh je sambung sampai habis. Saya nak explain sikit je. Okay, so kalau contohnya soalan tu melibatkan reciprocal trigo, so awak tukar dulu dia dalam bentuk reciprocal. So meaning that you have over here cosecant kan. So kalau cosecant, awak ambil yang dekat tengah ni S, so maksudnya dia adalah 1 over sin. Okay, so you have 1 over sin 330 degree. Okay, so sekarang ni fokus awak adalah yang bawah ni. Awak nak cari sin 330 degree ni dia apa nilai dia. Okay, and then bila dah cari, awak just masukkan saja dekat bawah ni. Lepas tu awak dapat nilai jawapan. Okay, that's all. Okay, so itu adalah untuk nombor 1. Okay, so before kita rehat, saya nak tunjuk sikit yang hari tu saya bagi soalan highlight tu, kawan-kawan awak buat. Okay, so ada beberapa salah dan ada yang betul juga. Okay, so untuk this one, okay, so soalan yang nombor 2, dia minta kita, dia bagi kita satu trigo ratio sin. Okay, so we have sin theta is equal to 3 over 5. Okay, so from here, awak boleh cari, awak boleh buat triangle actually. Okay, so this one, you can make a triangle out of this. Okay, so this is your triangle. Awak dapat yang ni. Okay, and then soalan minta kita show that sin 90 minus theta is equal to cos theta. Okay, so cara untuk awak showkan dia is awak cari nilai yang kiri ni apa. Okay, so kawan awak dapat kat sini 4 over 5. Okay, and then awak cari nilai yang belah kanan ni apa dia. So you get 4 over 5 as well. Okay, so daripada sini roughly bila awak tengok dia adalah nilai yang sama. Okay, so you make a conclusion over here. So buat conclusion, hence sin 90
degree minus theta is equal to cos theta. Okay, contoh. Sama juga dengan yang lain-lain ini. This one sama, ni pun sama juga cara buatnya. Okay, so itu adalah nombor 2. Okay, so untuk nombor 3. Okay, so ini adalah proving. So proving ni memang awak kena try je. Okay, cuba je. Alright, so untuk nombor 3 ni saya minta awak buat yang bahagian C. Part C saja. Okay, so this one. Okay, kalau awak tengok dekat kawan awak ni, bila kita tengok dekat last sekali over here, dia proof kan sebab dia sama dengan atas ni. These two are equal. Okay, tapi dia ada silap sikit dekat jalan kerja ni. Cuba awak tengok kat mana. Nampak tak kat mana-mana salah dia? Dia understand yang LHS sama dengan RHS, bukan tak? Sekejap, macam mana saya tak jelas? Yang akhir sekali dia tidak step tu yang left hand side tu sama dengan right hand side. Tak perlu pun. Ni, this one over here. Cuba tengok. Ada something off tak? Tak perasan? It would have cosec negative 2 cosec x square x. Yes, betul. Okay. So ni adalah, this will goes back to our basic expansion of quadratic expression. Okay. So contohlah awak ada A plus B square. Dia tak sama dengan A square plus B square. Okay. These two are not equal. Okay. So the correct way for you to expand this one is awak kena darabkan dia satu-satu. Okay, so you have A plus B times with itself. A plus B. Okay, so dia akan ada 3 term. So ini 4 term actually. So this one darab ni darab ni. This one darab this one darab this one. So the same goes to soalan yang ini. Okay, dia bukan literally darabkan je dimasuk ke dalam. Salah Okay, so kita tengok yang betul. Okay, so ini adalah proving yang betul. Okay, so kalau tengok dekat sini, kalau awak di-prove from left hand side to right hand side, okay, so ini adalah cara proving yang betul. So awak ambil satu side yang mana awak nak. So let's say you want to use from the left hand side, okay, so dia akan substitute, kira dia mesti akan dapat right hand side. Okay, either way. Kalau awak buat right hand side, awak kira dulu daripada right hand side, and then bila awak proseskan di jalan kerja, substitutekan apa-apa yang perlu disubstitutekan, awak akan dapat left hand side. Okay, contoh. Okay, so dia tak boleh gerak serentak. Maksudnya belah kiri awak kira, belah kanan pun awak kira juga. Tiba-tiba dapat sama. Okay, yang tu salah Okay, so dia mesti daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri. Okay, so kalau tengok this one, kawan awak buat, dia factorize dekat sini. So we have this one over here is actually 2 times 2. Okay, so dia factor out cot. Okay, sebab dua-dua ada. So yang tinggal dekat dalam adalah cot square x plus 1. Okay, and then dia substitute this one with this one guna identity kita. Okay, and then yang itu dah settle, dia substitutekan pula lagi satu. Okay, so substitute cotangent square with this one. Okay, so awak akan dapat jawapan akhir yang betul. Proving. Yes, betul. Okay, so I think that's all. Ada soalan tak before kita rehat? Tiada. Tiada. Okay, good. Alright, so let's take a 5 minutes break. Lebih kurang. So sekarang 2.57 tambah 5, 3, 2 minit kita sambung. Okay. Okay.
Tak mau. Aku apa? Close my eyes and I can see a world that's waiting up for me. Then I call my own. Through the dark, through the door, where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say about my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we design. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams. You may be right, you may be wrong, but say that you're bravely to the world you see. To the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. I lie in bed, a million dreams that keep me. A million dreams, a million dreams. I think could be a vision of the one I see. A million dreams is all it can take. A million dreams is all we're gonna make. Wah. Okey, dah 3, 2 minit. Cukup tak rehat 5 minit? Semua orang okey ke tu? Okay, Miss. Okay. Dah ready ke balik depan laptop ke, phone ke, nota? Yeah, Miss. Okay. So let's
continue our class for this evening. Okay, so saya nak masuk compound angles. Okay, so 7.2 is compound angles. Alright, so learning objective kita is from today's class, awak akan belajar 3 formula. Okay, so the first one dia adalah kita panggil sebagai compound formula. So compound formula dia adalah tambah ataupun tolak. Okay, so sekejap saya highlightkan dia. It's this one. This is compound formula. Okay, so formula dia ada 3 kat sini. This one. All these 3 formula. Sin, cos dan juga tangent. Okay, and then secondly, awak akan belajar, you should be able to express the double angle formula. Okay, so double angle formula, dia ada 3 juga. So semua dia bukan 3. So double angle formula yang ni dia ada banyak sikit. So 2, 4, 5. Okay, dia ada 5 formula. Okay, and then lastly awak akan belajar express the half angle formula. Okay, so senang je actually, awak hanya perlu faham untuk yang first part saja. This part saja dulu. Okay, so the other 2 part yang double angle and also half angle, all the formula will be derived from compound angle formula. Okay, so dia akan datang hasilkan 2 formula ni. Okay, so let's take a look at the first compound angle dulu. Okay, so compound angle formula. Okay, so dia ada 3 formula. Okay, so formula yang pertama, bila awak ada sin. Okay, so sin dalam dia, dia ada 2 angle yang ditambah ataupun ditolak. Okay, so awak ada satu angle A and then tambah ataupun tolak dengan angle B. Okay, so dia boleh dipecahkan into this one. Okay, so you will have sin A. So dia just follow je. So sini A, sini pun A. Okay, so sini B, this one is also B. Okay, so sama juga dengan yang belakang ni, cos A sin B. Okay, so awak akan ada A over here, and then B over here is B over here. Okay, so kita kena fokus dekat kita punya simbol, kita punya sign tu, dia adalah tambah ataupun tolak. So cara dia senang je. Kalau dekat atas, kalau dekat sini dia adalah tambah, dan dekat sini dia akan follow tambah juga. Okay, so kalau dekat sini adalah tolak, dan dekat sini akan jadi tolak juga. Okay, so itu adalah untuk sign, formula yang pertama. Okay, untuk formula yang kedua, kita ada cos. Okay, so kalau cos dia lain sikit daripada sin tadi. So kalau lah awak ada dekat sini tambah, if let's say over here is plus, this one will be minus. Okay, so dia terbalik. Okay, contohlah dekat sini tambah, dekat sini mesti tolak. Okay, kalau dekat sini tolak, dekat sini akan jadi tambah. That's why dia punya plus minus tu terbalik atas bawah, dia jadi minus plus. Okay, so itu adalah untuk cos. And then lastly awak ada untuk tangent. So formula yang ketiga adalah tangent. So tangent ni pun kita kena fokus juga kita punya dekat sign tu. Okay, so untuk yang bahagian atas dia akan follow je. This one is positive, this one is positive as well. Okay, tapi yang bawah ni dia akan jadi negatif. Okay, and vice versa. Kalau dekat sini dia negatif, this one will be negative as well. Bawah ni dia jadi positif. Dia terbalik. Okay, itu kita kena fokus kat situ. Jangan careless dia punya plus minus sign kat situ. Okay, so itu adalah 3 formula untuk compound angle. Okay, so let's try few example. Okay, so example number 5, nombor 1, the first example. Okay, so dia cakap kat situ, find the value for the following in terms of surd. Okay, so kalau dekat situ dia cakap macam ni, in terms of surd, so dia actually, soalan ni dia akan berbalik kepada awak punya special angle tadi. Okay, so sebab special angle dia ada nilai yang akan jadikan dia surd. Okay, so kita ambil special angle kita tadi. Okay, so saya hanya akan ambil kita punya triangle je. Sebab itu je yang membantu saya. This one I copy. And then I'm gonna paste it down here. Mana tadi? This one. Okay, so saya tampal kat bawah ni. Okay, so sekarang ni soalan kita adalah dalam bentuk sin. Okay, so awak akan ambil formula sin, which is this one. Okay, so yang ini 45 adalah kita punya A, 45 degree is our A, and then 30 degree is our B. Okay, so just substitute the value of A and also B into your compound formula for sin. Okay, so kalau tengok dekat situ, dia akan jadi sin 45 degree and then cos B. So B is
30 degree. Okay. And then dekat situ dia adalah tambah. So bila tambah, dia akan jadi tambah juga dekat sini. Okay. And then yang dekat belakang dia adalah cos of A. So A is 45 degree. Oops. And then sin B is 30 degree. Okay. So tengok dekat awak punya triangle ni sekarang. This triangle, these two triangle that you have over here. Okay, so untuk sin 45, kita akan guna triangle yang ini. Okay, sebab dia ada 45 kat dalam dia. Okay, so mana-mana pun boleh sebab 45 dia sama je. Okay, so fokus dekat this one. So soh opposite over hypotenuse. So sin 45 awak akan dapat 1 over sec 2. Okay, so you will have 1 over sec 2. Okay, and then cos 30. So cos 30 kita fokus dekat sini. Okay, so kah is adjacent over hypotenuse. So adjacent is sec 3, hypotenuse is 2. Okay, so you are going to have sec 3 over 2. Over 2. Okay, so itu adalah yang term yang pertama. Okay, and then plus term yang kedua kita. Okay, so we have cos 45. So cos 45 we focus over here. So kah is adjacent over hypotenuse. So adjacent over hypotenuse 1 over sec 2. So 1 over sec 2 and then multiply with sin 30. Okay, so 30 is over here. So opposite over hypotenuse. So opposite is 1, hypotenuse is 2. So you have 1 over 2. Okay, so simplify. Can we simplify this one? Simplify jadi apa Miss, Ya saya. isn't sine 45 and cos 45 is sec 2 over 2? Sec 2 over 2, betul? Itu adalah dalam bentuk yang rational punya. Oh, I see. Ya, dia sama je. So kalau awak ada 1 over sec 2, okay, so kita tak nak sec 2 ada dekat bawah. So we are going to rationalize it by multiply with the conjugate. So awak akan darabkan dia dengan sec 2 per sec 2. So that's why you are going to have sec 2 over 2. Alright. Okay, so boleh tak tolong saya simplifykan this one? Awak dapat apa? Boleh je tekan calculator terus for this one. 1 over sec 2. Sec 3 over 2 plus 1 over sec 2. Sec 6. Sec 6. Kita tekan calculator Sec 6 tambah sec 2 per 4 kan? Sec 6 plus sec 2 over 4. Sama, Miss. Okay, sama Okay, kejap. Tapi dia mesti ada jalan kerja lagi. Dia macam terlalu cepat. Sabar. What can we do for this one is, let's say, saya factorizekan dulu keluar. Ni sama. Ni pun sama kan? So, saya factor out dia keluar. So, you have 1 over sec 2. And then plus, in the bracket will be sec 3 plus 1 over 2. Faham? Okay, so kita rationalizekan this one. Yang ni. So we rationalize this one. We are going to multiply this with sec 2 over sec 2 atas dengan bawah. Okay, so darab sec 2 over sec 2. So awak akan dapat, saya pindahkan ini ke bawah. So you are going to have over there is sec 2 over 4. Sorry, over 2. Okay, betul? So and then dia akan dapat sec 3 plus 1 over 2. Okay, so this one kita expandkan dia balik.
So yang ini darab this one. So bila ada cert, kuasa yang sama, dalam tu kita boleh darabkan. So awak akan dapat cert 6. Okay, and then lagi satu, kita akan darabkan cert 2 dengan 1. So you have cert 2 over there. And then denominator kita adalah 4. Jawapan dia. Okay, bolehkah? Sebab soalan ni dia cakap jangan pakai calculator actually. So awak kena kira dia manually without using calculator. Okay, ada soalan tak for this first example? Okay, so kita tengok dulu second example dia pula. Okay, so let's take a look at the second example. Okay, so soalan yang seterusnya adalah soalan cos. Okay, so saya bawa dia pergi sebelah. Okay, so kalau cos, kita akan guna formula untuk cos, which is this one. Okay, so 150 will be our A, 45 degree will be our B. Okay, so kita akan dapat dekat situ, the first is cos A, so A is 150. Okay, and then cos B is 45 degree. Okay, and then dekat situ dia adalah tolak. So bila tolak dekat sini akan jadi tambah. Dia akan terbalik. Okay, so plus, and then you have sin A. So A is 150. Okay, and then sin B is sin 45 degree. Okay, so untuk 45 degree, awak boleh terus guna table, triangle awak tu. Tapi untuk 150, kita kena lukis dulu kita punya Cartesian plane and then jadikan dia dalam bentuk basic angle dulu. Okay, so goes back to this one. So this is 0, 360 degree. This one will be 90 degree. This one is 180 degree. 270 degree. Okay, so 150 dia dekat sini. This is 150 degree. Okay, so dia daripada sini ke sini. Right, so awak punya alpha is over here. So nak cari dia adalah alpha. Macam nak cari alpha dekat situ? Cari basic angle. Alpha is equal to? 180 tolak theta. Betul. So 180 minus 150. So you are going to have 30 degree dekat situ. Okay, so this one saya kecilkan dia. Dia dekat sini. Okay, so maksudnya kat situ sebenarnya adalah 30 degree. Okay, so cos 150. So dekat, kena besarkan balik. Sorry. Okay, so untuk yang pertama kita ada cos 150. So cos 150, so dekat kuadran yang kedua cos akan jadi ASTC. Cos adalah negatif. Okay, so dekat kuadran kedua cos will be negative. So awak akan dapat negatif cos 30 degree. Macam tu. Okay, and then salin je balik cos 45 degree. Okay, and then plus with sin 150 degree. So dekat second quadrant hanya sin sahaja yang positif. Okay, so dia akan kekal jadi positif. Maksudnya sin 30 degree sin 45 degree macam tu. Okay, so sekarang masukkan saja nilai yang awak dapat daripada awak punya triangle. Okay, so cuba kira awak dapat berapa. This is the triangle. Okay, so find your answer based on this triangle. Saya bagi dalam 2 minit. 3:19.
Basic ke? Semua orang okey tak okey? Dapat tak? Okay, cuma mau cek jawapan beberapa letter lagi. Macam mana? Saya buat manual jadi saya mau cek beberapa letter lagi. Okay. Dia memang sepatutnya manually. Oh, dapat 0? Why is it 0? Okay, so kejap Okay, so this one dia ada factor yang sama juga. This saya buat keluar. So 1 over set 2 in bracket negative 3. Miss, Dapat sudah, Miss. saya dapat negatif 2 Negatif 2 tambah set 2 tambah set 2 bahagi 4. bahagi panjang-panjangnya. 4. 4. Okay. Semua orang dapat jawapan yang sama ke? This one. Saya dapat negatif set 6 tambah 2 negatif saya dapat negatif set 6 tambah set 2 bahagi 4. Lagi 4. Okay. So, saya rasa jawapan dia yang ada set 6 tu. Okay, kejap Miss, saya kira balik. Okay. So, saya explain juga kat sini. Okay, so saya factor out 1 over set 2 sebab dia benda yang sama. Okay, so saya akan equate the denominator. Sorry, bukan equate. Rationalize denominator. So, darab set 2 over set 2 kat sini. Okay, so awak akan dapat set 2 over 2 in bracket negative 3 plus 1 over 2. Okay, so ni sama juga, kita expand. So akan dapat set 6 plus set 2 over 4. Ada negatif kat depan dia. Yes, betul. Okay. So jawapan yang sepatutnya. Nanti cek balik macam mana awak boleh salah kira. So betul. Tahu sudah Miss, salah masuk. Okay. Jangan careless, kurangkan careless. Okay, so ini adalah example untuk compound formula. Okay, so kita tengok example yang kedua. Alright, so example number 2. So express the following in a single term. Ya saya. Ada soalan ke? Kenapa Rosalinda? Tidak. Dah dapat dah? Okay, never mind. Ya, Miss. Okay. Alright, so let's continue. Okay, example 5, number 2. Okay, so express the following in a single term. So maksud single term adalah dia nak kita ada satu je benda. Okay, so sekarang ni dia adalah hasil tambah. Okay, so dia ada satu term tambah dengan satu lagi term. Okay, so kat sini ada 2 term. Tapi soalan nak kita jadikan dia satu term sahaja. Okay, so kita akan guna balik kita punya equation kat sini. So saya guna letak kat sebelah ni sebagai kita punya reference. Okay, so let's take a look at our question. So kat sini kita ada angle yang sama.
This one is 2A, this one is 2A, this one is A, this one is A. So kita boleh anggap ini sebagai A, sebagai B. This one A, this one B. Okay, and then kalau awak tengok dekat dia punya trigo function, so we have sine and cos, and then cos and also sine. Okay, so antara ketiga-tiga yang ini, mana yang paling applicable dekat soalan kita sekarang? Sine A. Yes, betul, sine. So kita akan guna formula sine. Okay, so maksudnya kita akan gantikan sahaja kita punya A ni sekarang as 2A, and then our B as A. Okay, so awak akan dapat dekat sini is sine 2A plus A, which is equal to sine 3A. Tada! Okay, so soalan yang seterusnya. Okay, so soalan yang kedua, dia sama juga macam yang tadi. Okay, so yang ni cuba awak buat sendiri. Apa awak dapat? Guna balik yang ni, refer balik to this one. Saya padam. What is your answer? Satu, dua, tiga. Cos negatif X. Cos negatif? Dia jadi negatif Sebab plus jadi negatif kan. Bukan. Ni yang jawapan dia awak dapat. Iya, 2 tolak 3. Iya, dalam negatif. Tiga. Oh, okay. Alright, so saya buat pula. Okay, so kiranya kita akan gunakan yang ini, this one, sebab dia cos. Okay, so our A will be 2x. E is 2x. And then B is 3x. Okay, so dekat sini, dekat tengah-tengah ini adalah tambah. Okay, so bila kat sini tambah, dekat depan akan jadi terbalik lah. So dia akan jadi tolak. Okay, so awak akan dapat cos dalam bracket E is 2x. And then minus B is 3x. Okay, so you will get cos negative x. Okay, so ingat tak tadi kita dah belajar kalau cos negatif dia jadi apa? Positif. Cos X. Yes, betul. So kita hilangkan negatif tu bawa keluar. Dia bukan bawa keluar, dia hilang terus. So we will have cos x. Okay, that is our final answer. Okay, so itu adalah untuk yang second one. Okay, so untuk third one, dia lain sikit. Okay, so ada lagi satu nilai special angle yang kita tak belajar tadi. Okay, so kalau awak tekan calculator, tan 45, awak akan dapat apa? 1. Yes, betul. So tan 45 degree is actually equal to 1. Okay, so sekarang ni dia adalah soalan melibatkan tan. So awak nak jadikan dia bentuk tan yang kita ada sekarang ni. Okay, so kalau ikutkan bentuk yang dekat sini, sekejap saya bawa di bawah sikit lah. Tinggi sangat. Okay, this one. Okay, so kalau kita tengok dekat bentuk yang ini, so we already have this one over here. Kat sini dah ada. Okay, so maksudnya theta kita adalah A. Okay, so kita concludekan theta adalah A. Okay, and then dekat belakang ni kita tak ada. Tapi kita ada satu. And then we know that 1 is equal to tan 45 degree. So maksudnya B kita is equal to 45 degree. This is B. Okay, settle kat situ. Alright, and then dekat yang bawah ni pun sama juga. So we have 1. So 1 dah ada dekat sini. Okay, and then we have tan theta. Theta is again this one, A. Okay, and then tan B ni kita tak ada. Sebab apa? Sebab kita kat belakang ni dia ada tan 45 degree is actually equal to 1. Okay, that's why dia jadi hilang. Okay, so awak punya jawapan dekat sini, awak dah tahu A is theta and then B is 45 degree. Okay, so you just write tan
theta. And then 45 degree. Okay, so dekat tengah-tengah tu dia tambah ke tolak? Minus. Yes, betul. Sebab kita ikut yang atas ni. Okay, so we follow this one. Dia minus. Okay, so bila dekat atas ni minus. Sekejap, tak nampak pula beza warna dia. Okay, so we follow dekat atas ni. Bila sini minus. Ni, atas ni minus. So sini pun minus juga. Okay, so dia minus. Okay, so settle. Go second example. Alright, so ada soalan tak untuk this one? Absa, Isa, Absa. Everything is good? Everything is great? Tengah proses. Tengok. Okay. So, kita sambung ke example yang lagi satu, yang terakhir before saya sambung formula yang lain. Boleh? Boleh. Okay. So, kalau kita tengok example number 5, nombor 3. So, dia bagi kita dua maklumat. So, we have cos A is equal to this one. And then we know that tan B is equal to 7/24. Okay, betul. Okay, and then soalan cakap juga dekat situ. A is in second quadrant, A is in second quadrant, and B is in third quadrant. Okay, so kita akan lukis dulu kita punya Cartesian plane based on this information yang kita ada. Okay, so untuk yang pertama, awak ada cos yang jadi negatif. Okay, so dekat kuadran yang keberapa, cos kita adalah negatif? Kedua sama ketiga. Kedua sama ketiga. Okay, so dia A, S, T, C. Macam ni. Okay, so cos yang negatif hanyalah dekat yang kedua dan juga ketiga. So this one and also this one. Okay, and then soalan dah bagi kita lagi maklumat. Dia dah cakap dah dekat sini. A ni adalah in second quadrant. Okay, so maksudnya yang ini, maklumat yang awak ada ni, dia berada dekat second quadrant. Okay, so yang kita padam. And kita boleh lukis kita punya triangle. Okay, so let's draw our triangle. Besarkan sikit. Atas sikit. Okay, so like this. Okay, so saya buat macam ni. Triangle dia sebab dia dekat second quadrant. So this one is 90 degree. This is going to be our A. Okay, so kalau cos is adjacent over hypotenuse. So adjacent is 12. So this is 12 and then hypotenuse is 13. Okay, so macam mana awak nak cari dia punya nilai yang tegak tu? Tinggi dia. What is the value? This one. Berapa panjang dia? Kena pakai formula of 5. 5 yang depan dia. Ya. 13 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2 baru puncak kuasa lah. Betul? 25? Okay, so awak dapat 5. Alright, so itu adalah untuk triangle yang pertama. Okay, and then jangan lupa juga kita ada negatif tau dekat sini. So we have negative over here. Okay, so negatif ni sebenarnya dia adalah menunjukkan kita punya panjang arah panjang triangle kita ni sekarang. Okay, so kalau awak tengok kepada kita punya triangle ni sekarang, nilai X dia adalah nilai yang negatif. Okay, sebab dia duduk dekat X yang negatif. So, negatif 12 dekat sini. Okay, alright, so settle untuk yang first one. Okay, untuk yang B pula, tan B. Okay, so kita buat lagi satu Cartesian plane. Okay, so third quadrant terus dia lukis ke third quadrant, which is this one. Okay, terus lukis triangle. Oops, sengit. Okay, so this is going to be your B. Okay, so tan is toa, opposite over adjacent. So opposite dia adalah yang ini. Opposite is 7, adjacent is 24.
Okay, so kita punya hypotenuse berapa? Pythagoras theorem, so 24 square plus 7 square. So you have 6 to 5 square root is 25. Okay, so hypotenuse kita adalah 25. Okay, and then untuk memudahkan kita lagi, awak tahu kalaulah contohnya koordinat tu berada dekat sebelah kiri dan bawah, so dia akan jadi negatif. So maksudnya 24 ni adalah negatif, 7 is also negative. Okay, tu cuma direction dia sahaja. Okay, tapi panjang dia adalah 24 and also 7. Okay, so benda ni, negatif ni dia akan memudahkan awak nanti. Okay, so let's, sebenarnya soalan apa? So soalan sebenarnya dia nak minta kita cari find the values of sin A plus B and tangent A minus B. This one. Okay, so these two are the values that question asks us to find. Okay, so the first one adalah sin A plus B. Sin A plus B. Okay, so goes back to our formula over here. Saya padam dulu kat sini. Okay, so formula ni balik kepada yang ini. Okay, so sin adalah sin A cos B. Sin A cos B. And then dia plus, so follow plus cos A sin B. Okay, so macam mana awak nak cari nilai dia? Awak tengok balik kepada awak punya graf. Okay, so apa nilai sin A awak? This one, yang pertama sekali, what is the value for sin A? A dekat sini. So we focus over here. Is it over? 5 over 13. Betul. Okay, so you have 5 over 13 dekat situ. Okay, and then cos B. So kita pergi pula dekat second triangle. So cos is kah adjacent over hypotenuse. Okay, so B dekat sini, adjacent is negative 24. So negative 24 over 25. Okay, so awak akan dapat dekat situ negative 24 over 25. Okay, settle. And then plus dengan cos A. So cos A kah adjacent over hypotenuse. So adjacent is negative 12 over 13. Negative 12 over 13. And then multiply with sin B. So sin is opposite over hypotenuse. So opposite is here, hypotenuse is this one. So negative 7 over 25. Okay, so this one boleh je terus pakai calculator. Apa awak dapat? Over 13 negative 24 over 25. Over 13 times with 7 over 25. Wih, besar ni nombor. 84 per 325. So, awak akan dapat tolak 24 per 65. Negatif. Kedua dia. Betul ke? 3 to 5. Sekejap. Atas lain. Atas lari 36. 36. 36. Okay. Yang lain semua betul ke? Di follow je yang lain tu. Okay, semalam dapat jawapan yang sama tak? Sama, Miss. Sama. Okay, good. Okay, so untuk tan pula, yang ni awak kira sendirilah. Okay, so kita guna formula untuk tan. So tan A minus B is equal to, so we have tan A and then dia akan jadi plus 9.
tan B over 1 minus tan A tan B. Okay, yang ni awak tulis Miss, sendiri. should be saya. tan A minus tan B. Tan A minus tan B. Oh, okay. Saya terbalik. Yep. This one. Okay, thank you. And 1 plus, yeah. Okay. So, nanti awak kira sendiri yang ini. Alright. So, this next example, soalan proving, awak kena tengok video part 2/8. Okay, so soalan proving ni, nanti awak tengok this video kat YouTube. Okay, kalau tak nak tengok pun okey je, boleh try sendiri. Okay, so the end of our compound formula. Do you have any questions so far? No. Hope so? Hope so. No, no question. Everything is great? Nak Okay. review? Okay, good. Okay, so double angle formula. Okay, so saya punya target sebenarnya sampai mana tadi? Half angle, tapi kalau ikutkan masa, saya sempat masuk double angle sahaja. Okay, but it's okay. So let's try to finish double angle first. Okay, so double angle. Nama pun double kan? So dia akan jadi dua angle kat tengah-tengah tu. Okay, so double angle formula dia actually derived from compound angle formula yang atas tadi. Okay, so sekarang ni daripada tadi punya formula, kita ada angle A and also angle B. So we have two different angle, A and also B. Okay, so sekarang ni kita nak jadikan kita punya angle A and B tu adalah angle yang sama je. Okay, so maksudnya sekarang kita letkan A tu sama dengan B sama dengan theta. Okay, so kita gantikan dia dengan theta. Okay, so awak ambil formula yang pertama sekali. Focus on this one formula first. Okay, so awak akan ada sin theta plus theta. Okay, so you are going to have sin theta cos theta plus cos theta sin theta. Tentu. Okay, so untuk yang double angle formula ni kita hilangkan dia punya plus minus tu. Okay, so kita ambil plus sahaja. Okay, so untuk this one, dia akan jadi sin 2 theta. Belah kiri akan dapat sin 2 theta. Okay, and then on the right hand side, dia adalah benda yang sama actually. Okay, so sin theta cos theta is equal to this one. Okay, so we have two equal things. So kita akan dapat 2 sin theta cos theta. Okay, settle. Ini adalah formula yang pertama. Okay, and then kita fokus pula kepada cos punya formula. Okay, so we focus to this one. Okay, so kita akan ambil yang plus sahaja. So let's say sekarang ni saya pakai warna hijau pula. So let's say you have cos theta plus theta. Okay, so dia akan jadi equal to cos theta plus sin theta. Tu ke tu. Sin theta. Macam ni. Okay. So kat sini sebenarnya awak akan ada So you will have cos 2 theta on the left hand side, which is equal to cos square theta plus sin square theta. Macam tu. Okay, sekejap saya rasa macam ada something pula yang pelik. Oh, sorry. Terbalik. Yang ni. Okay, so kalau dekat sini plus, sini mesti minus kan? Okay, so saya akan tukar this one minus. Okay, baru betul. Okay, so ini adalah formula yang ketiga. Yang kedua. This one. Okay, tapi awak kena ingat, this one, dia adalah identity punya formula. Okay, so kita goes back to our identity formula, identity trigo kita yang awal-awal kita belajar. Okay, so we have cos square. Sebab pakai warna merah. So we have cos square theta tambah
sin square theta is equal to 1. Okay, so first saya nak substitute dulu. Saya substitute cos square theta ni dulu. Dia adalah sama dengan 1 tolak sin square theta. Okay, so kat situ awak akan dapat. So you will have cos 2 theta is equal to 1 minus sin square theta minus sin square theta. Okay, so kat sini sama dengan 1 minus 2 sin square theta. Okay, so this is the third equation. Okay, and then saya nak gantikan pula this one over here dengan this one. Okay, so dia adalah sama dengan 1 tolak cos square theta. Okay, so berbalik pada yang atas tadi. So we have cos 2 theta is equal to cos square theta minus, so sin square theta is equal to 1 minus cos square theta. So dia sama dengan 2 cos square theta minus 1. So this is number 4. Okay, so itu adalah untuk cos. So untuk cos double angle dia ada 3 formula. Untuk sin dia ada 1 saja. Okay, untuk tan pun dia akan 1 je. Okay, so untuk tan saya pakai warna purple pula. So for tan theta plus tan theta plus theta. Okay, like that. And then kita pakai formula yang dekat atas ni tadi. Bawa pergi bawah. Okay, so tan is tan theta plus tan theta over 1 minus tan theta dan theta. Okay, sekejap saya buat ni balik ni atas. Yang ni. Okay, so dia akan jadi sama dengan on the left hand side will be tan 2 theta and then on the right hand side akan dapat 2 tan theta over 1 minus tan square theta. Okay, just like that. Okay, so ini adalah formula yang kelima. Okay, so ada 5 formula untuk double angle. Awak kena faham. Okay, so this is the first one. Second one. This is the third one. Fourth one. And this is the fifth. Okay, saya dah. Okay, so jom kita tengok kepada example kita. Okay, so example 6. Kejap before kita masuk example. Semua orang faham ke apa yang saya explain tadi? Faham. Faham Okay, so let's continue our example number 6. Okay, so soalan bagi kita satu information dekat atas tu. So we have tan theta is equal to 3 over 4. It's this one. Okay, and then dia minta kita cari find the exact value of tan 2 theta and also tan 4 theta. Okay, so kita tahu formula untuk double angle tan is this one. Okay, so kita akan guna formula ini. Okay, so beza dia hanyalah pada angle tu. So dekat sini kita guna theta, this one kita guna A. So gantikan sahaja nanti A awak ni dengan theta. This one pun gantikan sahaja dengan theta. Okay, so awak akan dapat apa kat sini? So you have tan 2 theta is equal to 2 tan theta over 1 minus tan square theta. Okay, so kita dah ada maklumat tan theta dekat atas tu. Kita dah tahu. Okay, so this one awak substitutekan sahaja dengan nilai yang ini. Okay, so awak akan dapat kat situ 2 darab 3/4. Okay, and then over 1 minus. Okay, so dekat situ kita ada tan square theta. Okay, so tan square theta, it is actually equal to tan theta yang di-squarekan.
This one. Okay, so maksudnya dekat sini awak ada 1 tolak 3/4 square. Okay, so berapa nilai awak dekat sini? Jawapan awak dapat. 24/7. Macam mana? Tak dengar. 24 24 per per 7. 7. Okay. Itu adalah untuk tan 2 theta. Okay. What about tan 4 theta pula? Macam mana awak nak cari nilai dia? Ini idea. 2 theta plus 2 theta. Bukan? 2 theta plus 2 theta. Maksudnya tan 2 theta plus tan 2 theta ke? Awak kena compare dia punya angle. Okay, so kita back to this one. Saya buat dia ke bawah pula. Okay, so sekarang ni, kalau awak kena perasan dia punya pattern tau. Okay, so if you take a look over here, dekat atas ni tadi, bila dekat, awak tengok dekat bawah ni. Okay, so bila dekat sini 2, dekat sini double, dekat sini dia akan bahagi 2. Okay, so bila sini 2A, sini akan jadi A, sini akan jadi A. Kalau lah dekat sini 4A, dekat sini akan jadi apa? 2A. Yes, pandai. So 2A kat sini and then bawah ni pun akan jadi 2A. Exactly. Okay, so maksudnya untuk awak cari tan theta, it is equal to 2 tan 2A divide by 1 minus tan square 2A. Okay, so awak dah cari tan 2A tadi kat atas tu. Sepatutnya dia adalah theta, sorry. Saya tukar balik. Duduk kat sini. Okay, so this is actually theta. Okay, kena tulis angle dengan betul. So theta dengan theta. Okay, so awak dah cari theta dekat atas tadi, tan 2 theta. So just substitutekan sahaja. Okay, so kita substitutekan tan 2 theta with 24/7. Okay, and then over with 1 minus, so tan square is 24/7 square. So what is your answer? Negative 336/527. 336 kan? 336 Yes, over 5. 527. Okay. Alright, good job. Okay, so itu adalah example 6-1. Okay, ada soalan tak? Semua okay ke? Clear this one? Okay. Okay, good. Saya nak cuba panggil nama seseorang. Kelas mana yang saya jarang sebut? Ke-9 bukan? 16 ke? 17 kot. So, tak nak. 16 lah. Abel, okay ke soalan ni? Abel tak masuk. Abel is not here. Okay, macam mana? So Azlina okay? Azlina, Kava, Carmen, Fudail, tak ada juga. Ifah tak ada dah. Chat. Miss, ada orang chat cakap okay, Miss. Azlina cakap okay. Okay. Alright, so sekarang dah pukul 3.52. Sekejap ada lagi beberapa example actually saya nak discuss dekat sini. Tapi macam tak sempat sebab dah pukul 3.52. Okay, so I'm afraid that I will took your time. So nanti awak try tengok video dalam YouTube lah kiranya. Okay, so awak kena habiskan part 7.2 hari ni juga. Okay, so awak kena belajar sampai factor formula. Okay, jom kita tengok nota kejap. Kalau tengok nota. Okay, so tadi kita dah go through compound angle. This one dah settle. Start sikit. So yang ini settle. This one settle. Tapi tak habis discuss. So sampai sini je tadi. Nombor 2 kita tak sempat.
Okay, so nanti awak kena tengok video untuk this part, half angle formula and also factor formula. So I think ada beberapa video je dekat situ. Kejap. Kat atas ni saya ada conteng. So 2, 4, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 7 dan 8. So ada 5 video awak kena tengok. Okay, part 2, part 4, part 6, part 7 and also part 8. Okay, so nanti kita awak kena buat beberapa soalan tutorial and macam biasalah hantar kat saya. So next class kita akan bincang soalan-soalan tu. Okay, so I think that is all. Tapi sabar. Saya bagi awak tengok sikit soalan tutorial kita ada berapa banyak. Dia macam banyak sikit. Okay, so untuk chapter 7.2 there are 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 soalan. Dia ada 9 soalan kesemuanya sekali. Okay, so daripada sini sampai sini ada 9 soalan. Okay, so nanti awak try je buat semua soalan ni. Okay, tapi saya nak awak fokus on this one sebab saya tak ajar lagi. Saya dah ajar this one. Yang ini, yang bawah ni tak apa, nanti tengoklah macam mana. Okay, tu je. If you have no question, that will be the end of our class for today. Thank you, class. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright, hati-hati balik college. Miss. Thank you, Thank you. Thank you, Okay. Miss. Bye. Bye. Miss, jam bola tampar, Miss. Siapa tu? Afif. Aku mau. Tapi awak boleh keluar blok ke? No, Main bola tak boleh. Belum lagi. Dah boleh. Bila boleh? Saya pun tak sabar.